Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya ingin menunjukkan cara menggunakan modul tukar sesi di Tadika Pro untuk ibu bapa. Mula-mula sekali tekan modul tukar sesi. Di tukar sesi ini, ibu bapa boleh pilih cawangan mana yang ibu bapa hantar anak anda belajar dan tahun ke berapa dihantar, dan tekan butang kemas kini. Tetapan sesi telah ditukar. Ia akan menuju tempat taska yang ibu bapa hantar anak anda belajar di taska tersebut.